Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Lepas 16 hari, Peguam Najib selesai soal pegawai SPRM. Kes 1MDB, pasukan pembelaan bekas Perdana Menteri Najib Razak telah menyelesaikan pemeriksaan balas terhadap pegawai penyiasat SPRM Nur Aida Arifin selepas 16 hari. Ini membuka jalan kepada pihak pendakwaan untuk memulakan pemeriksaan semula terhadap saksi ke-49 sejak dia menjadi saksi pada 2 Januari tahun ini. Peguam Bela Utama Muhammad Syafi Abdullah menamatkan pemeriksaannya terhadap Aida petang tadi di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Ini berita yang menggembirakan, kata Hakim Perbicaraan Colin Lawrence Sekera semasa kes penyalahgunaan kuasa dan pengubahan wang haram 1MDB bernilai RM 2.27 bilion hari ini terhadap bekas Menteri Kewangan Najib. Semasa perbicaraan sejak dari 2 Januari, Peguam Bela Najib bertubi-tubi menyoal Aida selama 16 hari yang tidak termasuk hari saksi lain memberi keterangan. Apabila Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib memulakan pemeriksaan semula, dia bertanya kepada Aida mengenai 81 dokumen yang diperoleh oleh Pendakwa Raya Malaysia dari 3 negara sebagai sebahagian daripada siasatan meluas berhubung urusan 1MDB. Negara-negara tersebut ialah Singapura, Barbados dan Hong Kong, China. Perbicaraan di hadapan Sekera bersambung esok. Najib 70 berdepan 4 pertuduhan menggunakan kedudukan untuk memperoleh suapan sebanyak RM 2.3 bilion daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama.